dalam sistem ini bahawa apabila anda darab atau bagi nombor, atau saya rasa saya patut katakan apabila anda darab atau bagi ukuran, keputusan anda hanya boleh ada digit bererti dengan digit bererti terkecil anda darab dan bahagi. Jadi, sebagai contoh mudah, jika saya mempunyai 2.00 kali 3.5, jawapan saya di sini hanya boleh ada 2 digit bererti. Ini mempunyai 2 digit bererti, yang ini mempunyai 2 kali 3.5 ialah 7. Dan kita boleh dapatkan kepada satu sifar di kanan perpuluhan. Kerana kita boleh ada 2 digit bererti, inilah 3, inilah 2. Kita hanya hadkan ia kepada 2 kerana itu ialah nombor digit bererti terkecil kita ada dalam semua produk yang kita ambil. Apabila kita melakukan penambahan atau penolakan, ia berbeza sedikit. Dan saya akan melakukan contoh dahulu. Saya hanya akan lakukan contoh berangka dahulu dan kemudian saya akan fikirkan mengenai contoh dunia sebenar. Dan jelaslah contoh dunia sebenar saya bukanlah benar-benar dunia sebenar. Dalam video yang sebelum ini, saya bercakap mengenai meletakkan permadani dan seseorang berkata, "Hey, jika anda meletakkan permadani, anda selalu mahu lakukan pusingan kerana anda tidak mahu ia senang untuk memotong permadani. Kemudian entah bagaimana gam permadani di sana." Itu hanyalah tertakluk kepada pemadani dan atau jubin. Tetapi, apabila anda menambah atau menolak, sekarang, digit bererti atau angka bererti tidak kira ketepatan sebenar benda yang anda menambah, berapa banyak tempat perpuluhan anda gerak. Sebagai contoh, jika saya mempunyai 1.26 dan saya menambahkannya dengan katakan kepada 2.3. Jika anda menambah dua nombor ini dan katakan ini ialah ukuran, jadi apabila anda buatkan ini jelaslah 3 digit bererti, kita boleh mengeranya kepada 100 yang terdekat. Yang ini ialah 2 digit bererti, jadi 3 digit bererti, ini ialah 2 digit bererti, kita boleh mengeranya kepada 10 yang terdekat. Biar saya labelkan ini ialah ke-100 dan ini ke-10. Apabila anda menambah atau menolak nombor jawapan anda, jadi kita akan, jika anda lakukan seperti ini, jika kita hanya menambah dua nombor, saya mendapat 3.56. Jumlah atau perbezaan apa sahaja anda ambil, tidak kira digit bererti, anda tidak berkata, "Hey, ini hanya boleh ada 2 digit bererti." Apa yang anda boleh katakan ialah, "Ini hanya boleh menjadi tepat kepada kurang tepat benda yang saya ada di sini. Benda yang kurang tepat saya ada di sini ialah 2.3. Ia hanya bergerak ke tempat 10. Jadi, dalam jawapan kita, kita hanya boleh bergerak ke tempat 10. Jadi, kita perlu bundarkan orang ini. Kerana kita mempunyai 6 di sini. Jadi, kita bundarkan. Jadi, jika anda kisah mengenai angka bererti, ini akan menjadi 3.7. Dan saya mahu menjelaskan kali ini ia berfungsi kerana ia juga mempunyai 2 angka bererti. Ini juga mempunyai 2 angka bererti. Tapi ini boleh menjadi, biar saya buat situasi lain, anda boleh mempunyai 1.26 tambah 102.3. Dan jelaslah anda akan mendapat 103.56. Kemudian, dalam situasi ini, yang ini di sebelah sini jelaslah mempunyai 4 digit bererti, yang ini di sebelah sini mempunyai 3 digit bererti. Tetapi dalam jawapan kita, kita tidak mahu 3 digit bererti. Kita mahu mempunyai benda yang tepat kepada kurang tepat yang kita menambah. Benda yang kurang tepat kita hanya akan bergerak 1 digit di belakang perpuluhan di sini. Jadi, kita hanya boleh bergerak ke 10, hanya 1 digit di belakang perpuluhan di sana. Jadi, sekali lagi kita mudahkan kepada 103.6. Dan untuk melihat mengapa ia masuk akal, mari lakukan beberapa contoh di sini dengan kiraan sebenar. Jadi katakan kita mempunyai blok di sini. Katakan saya mempunyai blok. Kita lukiskan blok itu dengan lebih kemas sedikit.
Dan katakan kita mempunyai meter kayu yang agak baik dan kita boleh mengukur kepada sentimeter terdekat. Kita mendapat ianya ialah 2.09 meter. 2.09 meter. Katakan kita mempunyai blok yang lain. Dan ini ialah blok lain yang di sana. Kita mempunyai katakan kita mempunyai meter kayu yang lebih tepat yang boleh mengukur kepada milimeter yang terdekat dan kita mendapat ini 1.901 meter. Jadi mengukur kepada milimeter yang terdekat dan katakan semua ukuran itu dilakukan pada masa yang lalu dan kita tidak mempunyai kebolehan untuk mengukurnya lagi. Tapi seseorang berkata berapa tingginya jika saya menindan blok biru di atas blok merah atau blok oren atau apa-apa warna sekalipun. Jadi ketinggiannya akan menjadi berapa? Jika anda tidak kisah mengenai digit bererti atau ketepatan, anda hanya tambahkan mereka semua. Anda tambah 1.901 tambah 2.09. Jadi mari saya tambahkan itu. Jadi jika anda ambil 1.901 dan tambahkan itu dengan 2.09, anda mendapat 1 tambah 0 ialah 1, 0 tambah 9 ialah 9, 9 tambah 0 ialah 9, anda mendapat titik perpuluhan 1 tambah 2 ialah 3, jadi anda mendapat 3.991. Dan masalahnya dengan ini, sebab mengapa ini agak salah mengukur ketepatan ukuran anda, anda tidak tahu. Jika saya beritahu anda menara itu ialah 3.991 meter tinggi, saya mengatakan bahawa entah bagaimana saya mampu mengukur keseluruhan menara kepada milimeter yang terdekat. Secara realitinya, saya hanya mampu mengukur sebahagian daripada menara itu kepada milimeter. Sebahagian dari menara yang saya mampu ukur kepada sentimeter terdekat. Jadi, untuk lebih jelas, ukuran kita hanya bagus kepada sentimeter terdekat. Kerana lagi banyak kesilapan, kemudian ia mungkin mengatasi atau apa sahaja ketepatan kita ada dengan milimeter di sana. Untuk lebih jelas, kita perlu buatkan ini tepat kepada benda kurang tepat yang kita menambah. Jadi, di sini, benda yang kurang ialah kita bergerak ke 100. Jadi yang di sini kita perlu bundarkan kepada ke 100. Jadi oleh kerana 1 kurang daripada 5, kita akan bundarkan ia dan jadi secara sahnya kita boleh mengatakan jika kita mahu mewakili apa yang kita lakukan sebetulnya iaitu menara itu ialah 3.99 meter. Dan saya juga mahu jelaskan bahawa ini tidak hanya diaplikasikan apabila ia mempunyai titik perpuluhan. Jika saya memberitahu anda yang katakan saya hendak mengukur sebuah bangunan, saya hanya mampu mengukur bangunan itu kepada 10 kaki yang terdekat. Jadi saya memberitahu anda bahawa bangunan itu ialah 390 kaki tinggi. Jadi inilah bangunan itu. Dan katakan terdapat pengeluar antena radio. Jadi atau menara radio dan pengeluar perlu mengukur menara mereka kepada kaki yang terdekat dan mereka berkata menara mereka ialah 8 kaki tinggi. Jadi notice, di sini mereka mengukur kepada 10 kaki yang terdekat, di sini mereka mengukur kepada kaki yang terdekat. Dan sebenarnya untuk lebih jelas, kerana sekali lagi seperti yang saya katakan, ini adalah samar-samar. Ia bukan 100% berapa banyak angka bererti yang ada. Jadi cara lebih baik untuk mewakili ini, mereka akan katakan daripada menulis 350, cara lebih baik untuk menulisnya ialah 3.5 kali 10 kepada kaki saat. Dan apabila anda menulis dalam notasi saintifik, itu menjadikannya lebih jelas. Hanya terdapat 2 digit bererti di sini, anda hanya mengukur kepada 10 kaki yang terdekat. Cara lain untuk mewakili ia, anda boleh menulis 350 notasi ini telah kurang dilakukan tetapi kadang-kadang digit bererti yang terakhir mempunyai garis di atasnya atau digit bererti yang terakhir mempunyai garis di bawahnya. Di antara itu cara untuk menentukannya itu mungkin paling kurang sama tetapi anggaplah mereka hanya membuat ukuran kepada 10 kaki yang terdekat. Jika seseorang menanya anda berapakah ketinggian bangunan ini ditambah dengan menara, reaksi pertama anda ialah mari tambah 350
tambah 8, anda mendapat 398. Anda mendapat 358 kaki. Jadi, ini ialah bangunan tambah menara 358 kaki. Sekali lagi, kita salah menilainya. Kita membuatkan ia kelihatan seperti kita mampu mengukur kombinasi itu kepada kaki yang terdekat. Tetapi kita hanya mampu mengukur menara kepada kaki yang terdekat. Jadi, dalam usaha untuk mewakili ukuran kita kepada tahap ketepatan kita betul-betul buat, kita perlu bundarkan ini kepada 10 kaki terdekat. Kerana itu ialah ukuran paling tepat, paling kurang tepat kita. Jadi, kita perlu bundarkan ini sehingga 8 lebih besar atau bersama dengan 5. Jadi, kita bundarkan ini sehingga 360 kaki. Jadi, sekali lagi, apa sahaja untuk lebih jelas, yang ini juga samar-samar. Mungkin kita letak garis di atas untuk lebih jelas. Itulah tahap ketepatan kita, atau kita mempunyai 2 digit bererti. Atau kita boleh menulis ini sebagai 3.6 kali 10 kepada saat, iaitu kali 100, 3.6 kali 10 kepada kaki saat dalam notasi saintifik. Ini membuatkan ia sangat jelas dan kita hanya mempunyai 2 digit bererti di sini.